Diana. Dalam tempuan ini kita dapati pemilik ataupun penjaga tersebut tidak mempunyai sebarang lesen sama ada daripada MBSA maupun daripada pihak kastam dan menjalankan perniagaan secara tidak sah. Rampasan adalah 435 botol. Rampasan ini adalah hasil siasatan kita bersangkut dengan kes keracunan alkohol ataupun dikenali sebagai metanol, di mana pada 19 hari bulan September sehingga sekarang IPD Sungai Buloh telah terima laporan yang melibatkan mangsa seramai 28 orang dan daripada 28, 12 orang telah meninggal dunia dan selebihnya menerima rawatan. Ada yang masih menerima rawatan di Hospital Sungai Buloh dan beberapa hospital luar dan ada yang telah pun dibenarkan untuk balik rumah ataupun discharge. Di mana dan pihak polis IPD Sungai Buloh memberi amaran kepada semua peniaga-peniaga yang tidak mempunyai lesen dan meniaga arak-arak yang tidak sah supaya berhentikan. Dan kami akan mengambil tindakan setiap hari untuk memastikan tiada peniagaan yang tidak sah yang menyeragut 12 nyawa di pentadbiran IPD Sungai Buloh.